Good luck. Good luck. Ya bos ini. Ye ye ye. Isu. Boleh tu. Tak terlampau menyerap minyak. Apa awalnya bahan tadi? Tu cheese saya kuning. Tak, tu telur. So masa exam macam ni kita orang semak kamu punya ya. Kita tengok pasti ramai. Ya, macam ni. Jadi pasti aku tak masak ni. Oh my god. Potonglah lagi. Ayu sedap.
gila. Dia jangan kontrol. Jangka. Ih, balik. Tak baru azan. Jadi buatlah betul-betul. Saya nak tolong awak ni. That's a lot. Yes. Why do you do it so fast? That's not so perfect. Tak balik ke? What? Like so perfect. What do you? Jangan menyerah-galah. Okey cikgu. Dah mengalah lah tu. Okey cikgu. Baik cikgu. Bye-bye.